Sementara itu, di Alustar, juara 5 kali Kedah mengesahkan kedudukan selaku juara kumpulan A dengan mengumpul 13 mata selepas menewaskan Negeri Sembilan 4-2. Skuad Lang Merah yang telah pun layak ke skuad akhir minggu lalu mendahului pada minit ke-17 menerusi Muhammad Farhan Roslan sebelum Negeri Sembilan berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-34 hasil tolakan mudah Igor Karnieroui ke gawang tuan rumah. Kedah kembali berada di hadapan pada minit ke-44 selepas Fernando Rodriguez menolak masuk hantaran Jonathan Bowman. Aksi semangat menarik di babak kedua apabila Negeri Sembilan kembali menyamakan kedudukan minit ke-65 menerusi Muhammad Faris Daniel Mat Nasir. Skuad Lang Merah bagaimanapun berjaya menambah dua lagi gol masing-masing menerusi Muhammad Fayad Daniel Muhammad Nizam pada minit ke-77 dan sepakan penalti Edgar Benhad pada minit ke-90.